Hai semua, hari ini kita nak belajar tajuk pola nombor. Jom kita lihat. Sekarang kita lihat uh, pola nombor. Baik, pola nombor terbagi kepada menurun dan menaik. Baik, cuba kita lihat yang pertama iaitu pola uh, nombor menaik. Baik. Bagaimana kita dapat kenal pasti pola nombor tersebut secara menaik ataupun menurun? Okey, cuba kita lihat yang pertama. Bermula dengan nombor 99, kemudian diikuti 100, kemudian diikuti 101. Baik, sebenarnya dua nombor yang pertama ni dia telah berikan kita clue. Baik, 99 hanya ada dua digit aa, nombor. Manakala 100 mempunyai tiga digit nombor. Ini dua digit, tiga digit. Bermaksud ada nombor yang ditulis secara menaik. Okay, jadi kita boleh dah kenal pasti ia ditulis secara menaik. Cuma kita tidak tahu ia ditulis secara bilangan menaik berapa-berapa. Satu-satu ke dua ke kita tak tahu. Baik. Kalau dilihat di sini, 99 kepada 100 mungkin agak mengelirukan bagi sesetengah murid apa kata kita lihat bermula daripada nombor 100, 101 hinggalah 103. Baik, jika dilihat di sini bermula dengan nombor 100, nombor digit, nombor tempat sahnya iaitu sifar di belakang ni menunjukkan peningkatan. Eh, sifar, kemudian 1, 2, 3. Ini yang paling asas. Yang paling mudah kita akan pasti ialah kalau, kita, kalau murid berasa keliru, kita tulis balik di sini. Sifar satu, dua, tiga. Berapa perbezaan di antara setiap satu? Satu bilangannya. Jadi kita tulis sebagai pola nombor menaik satu, satu. Sekarang kita lihat pula pola menurun. Baik, kenal pasti dahulu adakah terdapat perbezaan uh, uh, di antara nilai tempatnya. Baik, uh, nilai tempat bagi pola nombor yang ditunjukkan, kalau lihat di sini, 200. eh, Bermula dengan nombor 2. Sehinggalah tamat, tidak ada langsung perubahan. Maka, uh, ini lebih mudah sebenarnya. Baik, seterusnya kita lihat nombor uh, nilai tempat bagi puluhnya, iaitu 4, 4, 4 tiba-tiba ada perubahan di sini 3. Bermaksud nombor tersebut ditulis secara menurun. Okay, jadi betul lah di sini dianggap sebagai menurun. Cuba kita tak tahu bilangannya berapa. Dalam kiraan berapa kita tak tahu. Baik, cuba kita lihat di sini. Uh, ia ditulis ah uh, 42, 41, 40 39, 38. Kita tuliskan dahulu di sini. 42, 41, 40, 39, 38. Eh, kalau kita kira daripada jari, aa, secara mengundur ataupun kita kira secara menaik, sebenarnya kita lihat di, di setiap satu ni perbezaannya lah, hanyalah satu nombor. Jadi kita tuliskan ia sebagai pola nombor menurun satu satu. Baik, soalan diberi pola nombor menaik dua dua. Pertama sekali kita kena buktikan ia benar sebagai menaik dua dua. Baik, lihat dulu nilai tempat bagi ratusnya dahulu. Baik, kalau lihat di, bagi setiap gambar uh, yang diberi ni, gambar cendawan ni, semuanya bermula dengan 1. Uh, bila bermula dengan 1 atau peseratus bermaksud kita tak perlu uh, lihat uh, perubahan pola di situ. Baik, sekarang kita lihat pula nilai tempat puluhnya. Baik, cuba lihat ni, 1, eh, 2. Bermaksud ada perubahan yang melibatkan nombor makin meningkat. Bila makin meningkat maka benarlah ia ditulis secara menaik. Cuma kita tidak tahu betulkah ia ditulis sebagai dua-dua. Okey. Sekarang kita tulis kembali di bawah ni. Saya tak akan tuliskan nombor seratusnya. Saya akan tuliskan bermula dengan nilai tempat puluhnya. Baik, saya tulis di sini 18 20 22. Saya tak akan tulis sampai habis lah sebab sebenarnya kalau pola ni bermaksud uh, dia melibatkan perbezaan nombor yang sama. Baik, sekarang kita lihat 18 pergi kepada 20. Baik, macam mana kita nak tahu beza berapa? Katakanlah murid tersebut tidak tahu operasi tolak. Tidak ada masalah. Sekarang saya ajarkan, kita sebut dahulu nombor 18. Okey, sebutkan nombor 18. Okey, 18 kita akan kira hingga nombor 20. 18, 19, 20. Berapa bezanya? Ada 2. Baik, kita akan kira daripada nombor 20 hingga nombor 22. Sebut dahulu 20. 20, 21, 22. Berapa bezanya? 2. Maka kita tuliskan ia sebagai pola nombor menaik 2, 2. Sekarang kita lihat pola nombor di bawah. Baik, pola nombornya ditulis menurun. Apakah buktinya ia menurun? Okey, cuba lihat dulu nilai tempat ratusnya. Semua bermula dengan nombor empat. Jadi kita boleh abaikan. Sekarang kita lihat pula nilai tempat bagi puluhnya. Semuanya tiga. Abaikan. Namun kita juga, uh, disebabkan itu, kita lihat pula nilai tempat sahnya bermula dengan lapan na 4 3 makin berkurang apabila makin berkurang maka betul lah ia ditulis sebagai menurun cuma berapa beza antara setiap satu okey kita tuliskan di, di sini dahulu bermula dengan 38 kemudian 36 dan 34 ingat tidak perlu tulis sehingga habis kerana beza di antara setiap satu nombor ialah sama pola bermaksud sama ha okay, sekarang kita sebut dahulu, kita nak kira secara mengundur. Bila menurun, kita akan kira secara mengundur. Baik, sebut dahulu 38, kemudian 37, kemudian 36. Ha, sebab kita nak kena kira sampai nombor 36. Baik, beza berapa? 2. Betul ke 2? Okey, sekarang kita lihat pula nombor seterusnya. Kita nak kira daripada nombor 36, mengundur hingga nombor 34. Sebutkan dahulu 36. 36, 35, 36. 34 berapa bezanya dua maka kita tulis di sini pola nombor menurun 2 2 Untuk makluman uh, pendengar yang dihormati uh, sebenarnya perubahan pada pola nombor bukan hanya tertakluk kepada uh, nilai uh, tempat bagi sa ataupun puluh sahaja. Sa saya beri contoh tadi menurun satu-satu ataupun menaik satu-satu. Puluh menaik dua-dua ataupun menurun dua-dua. Tapi juga boleh jadi perubahan pada nilai tempat ratus. Okey. Sekarang cuba kita lihat soalan diberi. Baik, apakah pola nombor ini? Okey, mula-mula kita tulis dahulu ayat pola nombor okey kita tak tahu menaik ke menurun kita tak tahu baik sekarang cuba kita lihat nilai tempatnya bagi dalam 216 ialah nilai tempatnya ialah uh, yang paling hadapan ialah uh, ratusnya ialah 2 kemudian 316 3 seterusnya bagi 416 4 makin menaik atau makin menurun tentu sekali makin menaik. Jadi kita tulis di sini pola nombor menaik. Cuma berapa kita tak tahu. Okey, sekarang ni apabila melibatkan perubahan nombor menaik atau menurun, kita kena pastikan nombor lain tidak terjejas. Cuba kita lihat di sini uh, nilai tempat uh, 10 dan 10 dan sanya 10 dan 16, 16, 16. Maka tiada perubahan. Boleh abaikan. Yang berubah hanyalah nilai tempat ratusnya saja. 2, 3, 4, 5. Okey. Bila tempat ratus, maka kita kena tulis penuh. Cuba lihat. Kalau saya keluarkan, ia akan jadi begini. 200, 300. 400 dan sehingga habis saya tulis. Kenapa saya tulis saya tak tulis 216? Sebab yang yang bertukarnya hanyalah nilai tempat ratus sahaja. Saya tak nak uh, bila saya tulis 216 ia akan mengelirukan murid ataupun saya tulis 316 ia akan mengelirukan murid. Baik, 200 pergi kepada 300. Berapa bezanya? Okey, sebut dahulu 200 300 Berapa bezanya? Seratus. Sekarang kita nak kira daripada 300 kepada 400. Sebut dahulu 300. 400. Maka bezanya ialah seratus. Jangan pula murid tulis bezanya 1. Sebab ada dua uh, nilai tempat lagi di belakang. Jadi kita tulis lagi sifar-sifar ni kita kekalkan. 100, seratus, seratus. Ini pola nombor menaik 100 100 Sekarang kita lihat pula soalan seterusnya pola nombor menaik atau menurun okey cuba kita lihat di sini lihat lihat nilai tempatnya dahulu 635 600 535 5 435 4 6 5 4 menaik atau menurun itu sekali menurun sebab dia macam berkurang eh kita tulis di sini menurun cuma berapa? Baik, lihat dahulu dua nilai tempat terakhirnya iaitu puluh dan sa. Ini 35. Yang ini pun sama 35, 35 dan seterusnya juga 35. Ada perubahan? tiada maka kita boleh abaikan keluarkan nombor ratusnya sahaja baik kalau 635 nombor ratusnya berapa 600 kalau 535 nombor ratusnya berapa 500 dan kalau 435 berapa nombor ratusnya 400 ingat saya tak akan tulis nombor 35 kerana saya risau uh, murid yang mendengarnya uh, Belajar tentang tabung ini akan berasa keliru. Baik, 600 pergi kepada 500. Kita nak kira secara mengundur. Eh? Baik, sebutkan dulu 600, 500. Berapa bezanya? Adakah satu? Ha, jangan lupa kita masih ada dua nilai tempat yang uh, belum ditulis. Tulis kat sini 100. Baik, 500 pergi kepada 400. Sebut dahulu 500, 500. 400. Berapa bezanya? 100. Jadi kita tulis di sini pola nombor menurun 100. 100. Ya, harapkan semua pelajar memahami pengajaran cikgu pada hari ini. Semoga berjaya menjawab latihan yang diberi.